Hai, Assalamualaikum. Assalamualaikum, selamat malam. Selamat malam kita. Alhamdulillah kita jumpa lagi malam ni. Pukul 9 malam Mira akan live di page Sambal Hitam Nur Art. Okey, malam ni Mira nak sharekan ada topik yang menarik daripada pandangan Mira yang Mira nak sharekan bersama dengan korang malam ni. Macam biasa saya perkenalkan diri saya dulu macam biasa. Nama saya Nur Azmira binti Abdul Razak. Boleh panggil saya Mira. Kepakaran kami adalah membantu mereka di luar sana yang kekangan masa untuk menyediakan sambal hitam yang menepati rasa asli dari negeri Pahang dan tidak mengecewakan anda apabila mencubanya. Itu adalah kepakaran kami, sambal hitam Nur Art. Ingat Mira, ingat sambal hitam Nur Art. Okey, Alhamdulillah. Assalamualaikum semua. Kita jumpa lagi malam ni kan. Alhamdulillah. Apa yang Mira nak sharekan dengan korang malam ni, topik apa malam ni adalah musuh itu jahat. Siapa kata? Musuh itu jahat, siapa kata? Siapa-siapa yang ada musuh, siapa-siapa yang ada orang yang tak sukakan kita tu, jahatkah mereka? Jahat ke mereka? Betul ke? Kan? Siapa kata? Ini yang Mira nak sharekan dengan korang malam ni adalah topik musuh itu jahat. Siapa kata? Okay? So, korang boleh sharekan dengan kawan-kawan tersayang korang. Boleh tag rakan-rakan anda untuk join live bersama Mira malam ni. Mira nak sharekan topik malam ni adalah musuh itu jahat. Siapa kata? Kan betul ke musuh itu jahat? Ini yang Mira nak sharekan dengan korang malam ni. Ada sedikit perkongsian dari Mira lah. Mira nak sharekan sikit yang Mira rasa agak menarik. Yang Mira rasa mungkin di luar sana ada orang yang tak sukakan kita. Mungkin di luar sana ada orang yang nak kenakan kita, yang tak puas hati dengan kita. Mungkin, betul tak? Sebab apa? Mungkin mereka tak sukakan kita tanpa sebab ke kan. Mereka tak suka tengok kesenangan kita ke, tak puas hati dengan kehidupan kita ke, betul tak? Yang ni yang nak sharekan dengan korang. Musuh itu jahat, siapa kata? Best tau topik ni sebenarnya Mira nak sharekan supaya kita semua di luar sana, supaya untuk apa? Supaya kita jadi lebih peka, kita jadi lebih berhati-hati sebenarnya. Kita supaya kita pilih siapa kawan kita, siapa lawan kita. Ini yang Mira nak share dengan korang. Ada beberapa perkara mengenai musuh kita kan. Musuh kita itu jahat, siapa kata? Kan. So Mira, apa yang Mira nak sharekan ni mungkin untuk diri Mira juga, untuk diri Mira, untuk sesiapa yang di luar sana yang tengah down, yang tengah sedih, yang tengah rasa macam dunia ni tak adil ke, rasa macam give up kan, rasa macam putus asa, give up, rasa tak senang, tak tenang kan. Disebabkan apa? Ada orang yang tak sukakan kita, ada orang yang tak puas hati dengan kita kan. Sebenarnya bukan nak cakap, sebenarnya bila kita ada orang yang tak sukakan kita, ada musuh yang nak kenakan kita ke, yang nak buat sesuatu yang tak elok dekat kita ke kan. So sebenarnya kita akan jadi lebih apa? Kita akan jadi lebih, dia sebenarnya dapat mendewasakan kita sebenarnya. Kita akan jadi lebih berhati-hati sebenarnya kan. So siapa-siapa yang tengah down tu, yang mungkin ada rasa macam ditindas, yang rasa macam dunia ni macam tak adil untuk dia, yang dia rasa mudah putus asa, dia give up dengan kehidupan dia, biasalah perasaan ini mesti akan muncul, mesti akan ada dalam diri kita kan. Bila kita dikecam ke, kita buat apa yang kita buat, orang tak suka, orang tak puas hati dengan kita kan. Lagi-lagi jiwa muda yang cepat rasa marah, cepat rasa panas kan. Bila
bila situation tu berlaku pada kita, betul tak? Kan? So kita sebenarnya kita kena twistkan pandangan negatif tu kepada daripada sudut positif sebenarnya. Kan? Untuk kepada orang-orang yang tak sukakan kita tu ataupun musuh kita ke, kan. So kita twistkan pandangan kita tu daripada negatif kepada sudut positif. Okay, biasalah semua orang memang ada nak cari salah kita je, kan. Ada je yang tak kena, ada je yang tak puas hati dengan kita, betul tak? Semua orang akan ada rasa macam tu tau. Mungkin tak faham, tak tahulah, Mira pun mungkin ada sesetengah macam tu yang tak sukakan kita, yang tak puas hati dengan kita, kan. Ada je point dia nak kenakan kita ke, nak menjatuhkan kita ke, kan. So siapa kata musuh jahat? Ini Mira nak sharekan. Siapa kata musuh jahat? Kalau kita lihat daripada sudut negatif, memang kita akan kata jahat, memang kita akan rasa sangat menyakitkan, memang menyakitkan, betul tak? Kan, cakap je apa, perkataan musuh ni memang kita, kalau secara negatif dia memang kita akan cakap apa, tak baik lah, kan. Kita akan cakap tak baik dan kita akan fikirkan negatif yang sangat menyakitkan hati kita sebenarnya, meluat ke, kan, menyampah ke, betul tak? Tapi bila kita twistkan daripada negatif tu kepada positif, kan, sebenarnya orang-orang yang nak jatuhkan kita ke, orang-orang yang nak kenakan kita tu sebenarnya dia membuatkan kita jadi apa? Dia membuatkan kita jadi lebih tabah, kita jadi lebih sabar sebenarnya tau. Kalau korang twistkan daripada dari sudut negatif tukar kepada positif, sebenarnya dia membuatkan kita jadi lebih tabah, jadi lebih sabar sebenarnya. So kalau boleh kita twistkan kepada sudut positif lah, untuk kebaikan diri kita dan untuk kebaikan diri dia juga, kan. Lebih baik kita twistkan kepada positif yang boleh membuatkan kita rasa apa? Kita akan rasa lebih sabar. Sabar tu agak luar biasa. Lebih sabar, lebih tabah, kan. Kan. So korang boleh pilih nak negatif ke nak positif, kan. So siapa-siapa yang pernah kena kecaman ke, pernah kena dihentam ke, apa-apalah, kan. So apa yang perlu kita buat adalah kita perlu bersabarlah, kan. Kita perlu bersabar, terima apa-apa kecaman, apa-apa yang orang tak suka dengan kita, apa orang tak suka tentang pendapat kita ke, apa yang kita buat ke, kan. So sebenarnya bersabar tu yang sangat penting. Bersabar, terima kecaman, bersabar dengan orang-orang yang bermasalah dengan kita, orang-orang yang macam-macam jenis perangai dengan kita, dan kita kena bersabar. So kita kena hadap dengan perangai orang-orang yang macam ni, yang meracun ke, yang mencerca kita ke, yang menghina kita ke, kan. Sebenarnya kita sangat penting untuk kita lebih baik kita bersabar, bersabar, kan. Bersabar dengan kerenah dia, kan. Kita, sebab apa, orang yang tak sukakan kita ni sebenarnya di mata dia tu mesti ada apa, dia macam nampak kita ni serba tak kena tau. Ada je tak puas hati dengan kita, kan. Bila orang tak sukakan kita, dia memang akan apa, dia akan rasakan yang kita ni tak betul lah, kita itulah, kita semua tak kena lah di mata dia. Senang cerita, kan. Semua tak kena di mata dia. Semua tak kena, sebab tu dia tak sukakan kita. Dia tak sukakan kita. So tahu tak, sebenarnya, kan, bila kita bersabar dengan orang-orang yang macam ni, yang buatkan kita rasa macam ni lah, keadaan macam ni, macam orang tu tak sukakan kita, orang tu kecam kita ke, kita dikenakan dengan dia ke, kan. Tingginya darjat betapa tingginya darjat orang-orang yang bersabar ni, kan. Elok, kan, kalau kita bersabar ni. So Allah tinggikan darjat kita bila kita bersabar. Allah hantar orang-orang macam ni dengan kita, kan. Sebenarnya Allah nak tinggikan darjat kita. Sebenarnya bila Allah hantar orang-orang yang suka
hentam kita ke, orang yang suka tak sependapat dengan kita ke, orang yang macam apa? Macam apa lagi? Orang yang macam tak puas hati dengan kita kan. Sebenarnya Allah nak tinggikan darjat kita. Allah tu nak tinggikan darjat kita sebenarnya. Sebab tu Allah hantar orang-orang ni dengan kita, kan, hadir dalam hidup kita, kan. So sangat beruntung bila kita sangat bersabarlah, betul tak? Bila kita bersabar, bila kita, so yang pertama sebenarnya kan, bila kita ada musuh ke, bila kita ada orang yang tak sukakan kita kan, ada orang yang tak puas hati dengan kita, sebenarnya dia membuatkan kita jadi lebih peka. 360 terus tau, kita jadi peka keadaan sekeliling kita, depan, belakang, kiri, kanan kita. Sebenarnya kita akan jadi lebih peka, kita akan jadi seorang yang sangat berhati-hati sebenarnya. Bila ada orang-orang yang tak sukakan kita, bila kita ada musuh, kan, siapa kita ada musuh ke kan, sebenarnya membuatkan kita jadi lebih peka dengan keadaan sekeliling kita. Bila kita ada musuh, kita akan semakin berhati-hati sebenarnya dalam setiap apa tindak tanduk kita, kan, tu yang kita akan jadi macam ni lah. Kita akan jadi lebih berhati-hati sebenarnya. Mungkin ada orang nak kenakan kita ke, mungkin ada orang nak buat sesuatu yang tak elok dengan kita ke kan. So kita pun sangat berhati-hati lah. Kita akan jadi sangat peka dan kita akan jadi sangat berhati-hati segala tindak tanduk yang kita buat tu kan. So lumrah manusia, memang ada orang tak sukakan kita, itu lumrah kan, lumrah kehidupan. So kalau boleh kita twistkan daripada negatif tu kepada positif lah kan. Kita buat kita bersabar, kita cuba bersabar, kita cuba tabahkan diri kita. Sebab apa? Allah hadirkan orang-orang yang macam ni dengan kita, sebenarnya Allah nak tinggikan darjat kita kan, sebenarnya. So itu adalah antara dugaan kita ke kan, kita punya cabaran hidup kita ke kan. Bila kita ada orang yang tak sukakan kita kan, so kita bersabar je, kita bersabar je. Okay. So selain tu apa? Selain daripada peka daripada keadaan sekeliling kita tu, dia boleh menimba kita sebenarnya boleh menimba banyak ilmu. Kita boleh menimba lebih banyak ilmu tentang kehidupan. Kita lebih belajar kenal hidup kan, kenal hati budi manusia, siapa kawan kita, siapa lawan kita kan. Kita akan jadi lebih banyak belajar erti kehidupan sebenarnya kan. So kita nak kenal, kita belajar nak kenal hati budi manusia lah kan. Kita nak mengenal hati budi manusia. So benda apa yang paling penting? Apakah benda yang paling penting? Kan, kita belajar untuk apa? Sebenarnya kita belajar untuk redha. So ini yang paling penting. Kita akan jadi redha, kita akan belajar jadi lebih redha. Kita belajar untuk menyerah segala-galanya kepada Maha Pencipta lah, kepada Allah lah kan. Sebab apa? Hanya Allah saja yang boleh membolak-balikkan hati manusia, hati seseorang tu. Betul tak? Kan? Allah je yang boleh membolak-balikkan hati orang, hati manusia. Boleh tukarkan kepada tak suka kepada suka kan. Allah sahaja yang boleh tukar daripada orang tu suka kita, tak suka kita kepada suka. Kan? Allah sahaja yang boleh membolak-balikkan hati manusia. So kita berserah saja kepada Allah kan. Kita serah kerja kepada Allah. So pentingnya kita kena reda lah, kan, kita kena reda. Sebab apa? Allah sahaja yang boleh boleh menyelesaikan apa-apa masalah, betul tak? Kan? So sangat penting, yang paling penting kita reda kan. Selain daripada peka, kita jadi lebih peka keadaan sekeliling tu, kita juga sebenarnya sangat penting kita untuk reda. Bila kita ada orang yang tak sukakan kita, bila ada orang yang nak kenakan kita ke kan, macam yelah, ada macam yang orang tak puas hati dengan kita ke, mungkin mereka tengok
kehidupan kita mereka tak suka ke kan, kita tak boleh nak cakap musuh tu jahat sebenarnya kan. Sebenarnya Allah hantarkan orang-orang tu yang orang-orang macam tu hadir dalam hidup kita. Sebenarnya bila kita bersabar, sebenarnya Allah nak tinggikan darjat kita sebenarnya. Okay, so untungnya bila seseorang tu bersabar kan. So yang seterusnya selain daripada peka, kita dapat apa? Kita dapat pahala free. Kita dapat pahala free sebenarnya, tanpa kita perlu bersusah payah. Kalau kita ada musuh, kalau kita ada orang-orang yang tak sukakan kita, sebenarnya kita boleh dapat pahala free je, tahu tak? Sebab apa? Kan? Kita boleh dapat pahala free. Yelah, mungkin dalam kita sedar dan tak sedar kan, dia macam dia mengata kita ke kan, dia mencerca kita ke, dia menghina kita ke. So pahala tu mengalir pada kita sebenarnya kan. Kita dapat pahala free. Tengok betapa adilnya Allah ni, betapa sayangnya dia kepada kita kan. Sebab tu untungnya bila kita sangat bersabar dalam diri kita, kita reda kan, so ingatlah semua kan, ingatlah orang yang tak suka kita kan, sebenarnya dia sumbangkan kita kepada apa? Pahala free. Bila ada orang yang tak sukakan kita, bila ada orang yang kecam kita, hentam kita, nak kenakan kita, mencerca kita, menghina kita kan, sebenarnya mereka semua tu sebenarnya mereka menyumbangkan kepada kita pahala free. Kita dapat pahala free tanpa kita nak bersusah payah. Selagi mereka tak berhenti tau, selagi itulah dapat pahala kita, tahu tak kan. Kita dapat apa? Kita dapat pahala free. Siapa-siapa yang tak sukakan kita tu, siapa-siapa yang suka kutuk kita tu, menghina kita tu, menghentam kita tu kan, tengok kan, Mina cakap tadi betapa adilnya Allah ni, betapa sayangnya dia kepada kita. So selama mana orang tu lah mencerca kita, maki kita ke kan, menghina kita ke, mengkeji kita ke, selagi dia tak berhenti bercerita pasal kita ke kan, sebarkan aib kita ke, mengutuk ke kan, macam-macam lagi lah kan. So pahala yang tu dia sentiasa mengalir untuk kita tanpa kita sedar sebenarnya. Korang boleh tengok kan, boleh tahu, boleh lihat bila kita ada orang yang tak sukakan kita sebenarnya, dia menyumbang free, kita dapat pahala free sebenarnya. Okay, so apa yang korang rasa kan, apa yang korang rasa? So kita biasalah, kita hidup kita, lumrah kehidupan kita memang akan ada orang yang tak sukakan kita, yang tak senang dengan kehidupan kita, yang macam nak jatuhkan kita kan. Mesti ada kan. Sebab dalam kita sedar ke, dalam kita tak sedar ke, tahu. So kita sentiasa apa? Kita kena sentiasa bersabar, kita kena sentiasa reda kan. Sangat penting tu. Biar Allah je, kita serahkan je kepada Allah. Sebab apa yang Pemina sebut tadi, hanya Allah je yang boleh membolak-balikkan hati manusia kan. Hanya Allah je yang boleh tukarkan orang tu tak sukakan kita, dia akan tukarkan kepada suka kepada kita. Hanya Allah je. So kita reda je kan, kita reda dan kita bersabar je sebenarnya. So kadang-kadang orang yang tak sukakan kita tu tanpa sebab tu, tak tahulah, bukan kita yang bermasalah sebenarnya, orang-orang tu yang bermasalah. Yelah, kalau ada orang tu tak sukakan kita kan, tak sukakan kita tanpa sebab, tanpa alasan, bukan kita yang bermasalah. Okay? Sebenarnya orang-orang tu yang bermasalah. So jangan kita terkesan sangat dengan mereka. So kita tak payah nak pedulikan sebenarnya. Kita just buat tak tahu je, kan, senang. Siapa-siapa yang ada yang orang tak sukakan kita tu, siapa-siapa yang ada musuh kita kan, musuh kita yang tak sukakan kita ke kan, ada orang tak suka kita, sebenarnya mereka tu tak sukakan kita tanpa sebab ke kan. Tak ada alasan, yang macam tak ada alasan, tak tahu pasal apa tak suka kita kan. So kita sebenarnya bukan kita yang bermasalah, orang-orang tu yang bermasalah. So apakah kesimpulan yang Mina nak sharekan dengan korang malam ni? So kita setiap kali orang bersikap negatif dengan kita, setiap kali orang
macam nak jatuhkan kita, nak downkan kita kan. Macam kita rasa kita tak adil untuk kita ke kan. Sengaja nak mengenakan kita ke. Dia sendiri yang akan jawab dengan Allah nanti di akhirat. Biar dia sendiri yang jawab. Okay, so kita reda je lah kan. Kita reda je lah. Kita insya-Allah Allah tu sebenarnya akan beri lebih baik lagi untuk kita sebenarnya kan. Dari apa yang kita ada selama ni kan. So kita jangan risau, kita jangan sedih, kita jangan down. Kita ingat setiap ujian ke kan, setiap apa-apa yang berlaku pada kita sebenarnya ada hikmah di sebaliknya. So kita jangan bersedih sangat, jangan terlalu down sangat kan. Mungkin apa-apa yang terjadi dengan kita sebenarnya ada hikmah. Mungkin Allah akan berikan lebih baik lagi selepas ni kan. So kita kena apa? Kita kena stay positif lah. Kita sangat, sebab itulah Mira selalu motivasikan diri Mira, Mira suruh diri Mira ni sentiasa positif dalam diri. Sangat penting tau sebenarnya bila kita sentiasa positif dalam diri. Kita stay positif, kita teruskan je kehidupan kita macam biasa, macam seperti biasa. So kita ingat diri kita sendiri. Kita sendiri yang sahaja yang boleh bangkitkan. Orang lain mungkin boleh tolong, tapi untuk kita bangun tu siapa? Mestilah kita diri sendiri kan. Diri sendirilah nak bangun, nak bangkit kan. Memang ada orang boleh tolong, tapi untuk bangkit, untuk bangun atas diri kita sendirilah, betul tak kan? So kita sendiri. So itu pilihan kita, sama ada kita nak terus tersungkur ataupun kita nak bangkit kan. Kita nak bertatih, berjalan semula, berlari semula macam biasa kan. Itu pilihan kita. Korang, kita nak tersungkur ke ataupun kita nak terus bangun dan berlari dan bertatih semua tu kan. Menjadi seperti biasa. Kan, mestilah kita nak terus bangun, terus bangkit, betul tak? So kita abaikan je lah setiap apa orang nak kata dengan kita ke, apa yang orang-orang tak sukakan kepada kita tu. Kita stay positif je, biar je lah kan. Kan orang tak sukakan kita ke, siapa-siapa yang ada musuh tu ke, siapa-siapa yang ada orang yang bencikan kita ke, tak sukakan kita ke, meluat dengan kita ke kan. Kan ada je tak kena dengan kita ni, macam di mata mereka tu macam kita ni serba tak kena di mata mereka. So kita buat apa? Kita just ignore saja. Kita stay positif, kita sabar, kita reda dan kita serahkan segala-galanya kepada Allah kan. So apa? So Mira nak harap korang di luar sana, yang paling penting kita amalkan apa? Kita amalkan sikap forgive dan forget, memaafkan dan melupakan, betul tak? So kita amalkan dua ni kan, untuk kita terus maju ke hadapan, untuk kita naikkan kita punya tinggi tanpa kita menyakiti hati orang kan. Biarlah orang buat kita kan. Ini yang Mira nak sharekan dengan korang malam ni, topik malam ni. Habis dah. Alhamdulillah habis dah Mira nak sharekan dengan korang malam ni. Musuh itu jahat. Musuh itu jahat. Siapa kata? Sebenarnya musuh kita, siapa-siapa yang ada musuh tu, siapa-siapa yang ada apa? Ada orang yang tak suka kita tu, sebenarnya dia membuatkan kita jadi lebih tabah, dan lebih sabar. Dari sudut positif lah, kalau kita fikirkan negatif, memang menyakitkan hati kan. Memang sangat menyakitkan hati kita, memang sangat membuatkan kita meluat lah kan. Kita rasa meluat kan, kita rasa menyampah ke kan. Kita rasa kenapalah orang ni buat kita macam tu, orang tak suka kita, kecam kita ke, hentam kita kan. Ini dari sudut negatif. Kalau sebaliknya, kita sebenarnya kita twistkan negatif tu kepada positif. Dia sebenarnya jadikan kita jadi lebih sabar sebenarnya. Jadikan kita lebih sabar, jadikan kita lebih tabah sebenarnya. Kalau kita ada orang yang tak sukakan kita, kalau ada musuh kan, ada orang yang nak jatuhkan kita, nak kenakan kita, sebenarnya yang paling penting kita reda, kita sabar.
Kita serahkan semuanya kepada Allah, sebab Allah sahaja yang boleh membolak-balikkan hati manusia kepada orang tu tak suka kita kepada suka kita. Kan kita serah sahaja kepada Allah. So apa yang kita nak kena amalkan adalah kita amalkan sikap memaafkan dan melupakan. Okey, ini yang Mira nak sampaikan dengan korang. Semoga apa yang Mira sampaikan ni boleh memberi manfaat untuk korang, boleh memberi kita sama-sama belajar kan, kita sama-sama kita tanamkan diri kita ni sentiasa positif kan. Sangat penting bila kita utamakan positif dalam diri kita kan. So biasalah kita kalau kita rasa down ke, kita rasa sedih ke kan, kita rasa sedih bila orang kecam kita, bila orang hentam kita, itu perkara apa? Perkara normal, biasa. Siapa-siapa pun mesti akan rasa macam tu kan. Mesti akan rasa sedih, mesti akan rasa tertekan, terkesan dengan tindak tanduk orang buatkan kita rasa down, kita rasa sedih kan. Itu perkara apa? Perkara normal. So bila orang tengok kita rasa kita down, itu sebenarnya dia suka tengok keadaan kita macam tu sebenarnya, bila kita terkesan dengan apa yang dia buat sebenarnya. So kalau boleh kita janganlah terkesan sangat kan. Lagi membuatkan dia lagi membuatkan dia rasa apa? Dia rasa lagi besar kepala tau. Kalau orang-orang macam ni, bila kita tengok kita sangat down, kita sangat terkesan dengan perbuatan dia ke, dengan cercaan dia ke, makian dia ke kan, kita dikeji ke kan. So kita sebenarnya kita kena buktikan yang jangan kita sangat terkesan kan. Kita kena buktikan kita jangan sangat terkesan. Kita diam-diam sudah. Kita diam-diam je. Kita diam-diam sudah, tak perlu kita nak show off sangat. Kita nak show off sangat. So biar je kan, kita diam-diam sudah, buat kita tak tahu je kan. So kita kena belajar untuk apa? Kita kena belajar untuk yelah, bila orang dah downkan kita, bila orang dah sakitkan hati kita, kecam kita, hentam kita, tentulah kita rasa down kan. Mestilah kita akan rasa down, mestilah kita akan rasa sedih dengan perbuatan dia tu kan. Mesti sangat terkesan dengan hidup kita. Bila kita terlampau sangat terkesan, sebenarnya itu yang diorang nak tengok. Itu yang diorang nak tengok sebenarnya, bila kita dah terlalu down. Itu yang diorang nak kan. So kalau boleh kita jangan terkesan sangat. Kita jangan terkesan sangat lah. Kita jangan nak tunjukkan sangat yang kita ni terkesan dengan apa yang dia buat tu. Kan. Itu yang pentingnya. Okay. Semoga apa yang Mira sampaikan ni, semoga boleh memberi motivasi untuk korang di luar sana juga. Sama-sama untuk diri korang dan diri Mira juga sebenarnya kan. Biasalah, mesti ada orang yang tak suka kita kan. Mesti ada orang yang tak suka kita, yang meluat dengan kita ke kan. Itu bukan masalah kita, itu masalah mereka. Masalah mereka sebenarnya. Mereka yang bermasalah, bukan kita. So kita jangan terkesan sangat dengan orang-orang yang macam ni. So apa yang Mira nak sampaikan, apa yang Mira nak korang amalkan adalah sikap forgive and forget. Kita memaafkan dan melupakan. Okay. Ni topik yang Mira sharekan malam ni. Musuh jahat ke kan? Apa tadi Mira cakap? Musuh jahat tajuk Mira hari ni. Musuh jahat. Siapa kata musuh itu jahat? Siapa kata? So semoga korang bolehlah share-sharekan live Mira ni. Semoga orang-orang di luar sana supaya jangan terlalu down, jangan terlalu sedih kan. Bila ada orang yang tak sukakan kita, bila kita ada musuh ke, ada orang nak kenakan kita, ada orang nak cerca kita ke, hentam kita kan. So yang paling penting yang kita kena buat, kita kena perlu bersabar. Sebenarnya dia membuatkan kita jadi lebih sabar, kita membuatkan jadi kita lebih tabah, mendewasakan kita sebenarnya kan. Sangat mendewasakan diri kita bila ada orang-orang macam ni kan. Bila Allah hantar orang-orang ni hadir dalam hidup kita, sebenarnya bila kita bersabar, Allah akan tinggikan darjat kita sebenarnya. Untungnya bila kita
sangat bersabar dengan orang-orang, dengan kerenah-kerenah orang yang macam ni kan. Semoga apa yang Mira sharekan ni bermanfaat untuk korang di luar sana kan. Kita sama-sama biar je lah apa orang nak katakan kita ke kan. Orang nak kecam kita ke, nak hentam kita ke, tak sukakan kita ke, nak cerca kita ke, nak hina kita ke, macam-macam lah kan. Sebenarnya mereka adalah penyumbang pahala free untuk kita, okay? Ingat tu, kita tak payah nak bersusah payah. Selagi orang tak henti mengata kita, mengutuk kita ke apa, kita dapat apa? Kita dapat pahala free je. Kan? So panjang lebar dah Mira sharekan ni. So insyaAllah kita akan jumpa lagi malam nanti, malam esok insyaAllah. Malam esok pukul 9 di page Sambal Hitam Nur Aid. Mira akan kongsikan lagi lah apa-apa yang Mira rasa menarik, apa yang Mira rasa menarik kan. Isu-isu yang menarik Mira akan sharekan dengan korang di page Sambal Hitam Nur Aid. Ingat Sambal Hitam Nur Aid, ingat Mira, okay? Kalau korang kan ingat Mira, ingat Sambal Hitam Nur Aid, ingat tu. So insyaAllah kita jumpa lagi esok malam pukul 9, okay? Bye, Assalamualaikum.